Dadah. Ha, jadi dia ada record satu lagu. Lagu apa lah? Lagu Lisa Eilish ni? Dia artis, artis. Lagu apa? Nanti Indun. Macam lagu tu? Ya, tak boleh nyanyi cepat. Temuk. Di sejarah mungkin berulang. Di sejarah mungkin berulang. Lagu nombor satu saya rekod di Men's Studio. Lagu dia berbunyi begini. Sejarah mungkin berulang. Walaupun kau tak. Pintu itulah. Lagi saya kena saya ada show di satu. Ayolah. Di sana. Cakap ni. Kat dia ada satu kat Japan tau. Aku cuba tengok di sini lah. Cuba tengok. Dia serupa macam bulu di perut. Mana? Ya. Nampak bulu-bulu. Tut. Bila dia. Cek di record dekat Fly FM. Sama balik. Tak boleh tak. Pipi dia tak fikir. Zoom lagi jauh. Zoom. Ni apa ni? Bulu di pipi. Bulu perindu. Sejarah mungkin berulang. Dia mungkin jauh. Rambu tomok. Maafkan. Ocon kasih. Tapi mungkin ada sementara keinsafan di hatiku. Berpanas hujan berembun. Gila apa tu? Takkan ku hiraukan. Bye.